Baiklah, mungkin kita ni dapat lagi bincangkan mengenai dengan hasil lukisan tadi. Kalau Nat, apa Nat rasa penghasilannya tadi? Okey, jadi sebenarnya Nat baru tahu kerana ada perbualan off air tadi sebentar tadi. Apa sahaja lukisan abstrak sememangnya ianya hanya akan dapat dijelaskan ataupun diertikan dengan apa sahaja pengertian orang yang melihat itu. Abstrak itu ia bukan sesuatu yang rigid, bukan sesuatu yang tetap, tapi apa yang si pelihat itu lihat, apa saja tafsirannya, apa saja penjelasannya, atau terpulang berbalik semula kepada diri individu itu sendiri. Betul. Jadi di sini kita dapat saksikan bersama, inilah dia penghasilan akhir daripada lukisan Yang Mulia Tuan Haji sebentar tadi. Merupakan satu lukisan abstrak membawakan tema langkap. Dan katanya di sini beliau ingin sekali melukiskan berkenaan dengan keindahan alam sekitar. Jadi kita bersama dengan Yang Mulia Tuan Haji Malik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya hari ini Tuan Haji? Sihat? Alhamdulillah. Walaupun kita tanya kabar Tuan Haji, tapi kita ni tahu mood Tuan Haji relax. Sebab lukisannya relax saja. InsyaAllah. Alhamdulillah. Selamat datang kami ucapkan ke Studio 4 Rampai Pagi di sini. Bukan kali pertama rasanya ni Tuan Haji, kita bersama. Ini kali bersama-sama kali. Bukan pertama kali, tapi pernah sudah Tuan Haji datang kemarin kan. Okey, jadi mungkin sedikit sebanyak sebelum kita memulakan wawancara ini, dapat Tuan Haji kongsikan bersama dengan penonton-penonton kita sedikit sebanyak berkenaan dengan lukisan abstrak. Apa sebenarnya lukisan abstrak ini dan sebagainya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada penerbit Rampai Pagi dan juga pada juru acara. Sama-sama. Ya, yang telah sudi menjemput saya untuk hadir kemari. Jadi mengenai dengan lukisan abstrak ini, bolehlah saya umpamakan seperti kita ni menikmati muzik, muzik ya. Kalau satu orkestra, ia akan menyediakan satu nota. Artinya setiap nota itu tidak semestinya semua orang pandai membacakan. Yang hanya pandai membaca mungkin segelintir orang saja. Betul. Dan kemudian dari nota itu akan ada lirik, kemudian dikombine, jadikan satu irama. Dan bila kita mendengar iramanya, sama ada kita ini suka ataupun tidak. Yang penting kita ini sudah menghasilkan. Sama lah macam abstrak juga. Saya menghasilkan abstrak ini berpandukan kepada apa yang pengalaman-pengalaman yang saya buat, yang saya alami setiap hari melalui menonton TV, perjalanan hari-hari, dan juga barangkali dari current news. Jadi dari sanalah digaul, dimusrakan, dan kemudian dilontarkan ke canvas untuk meluahkan perasaan. Jadi mungkin dapat juga kita ni tanyakan ni kepada Tuan, bilakah Tuan mula berkecimpung dalam bidang seni lukisan ini? Terima kasih. Yang sebenarnya saya ni mula berkecimpung dari sekolah rendah lagi. Dari kecil ni. Dari kecil, memang minat sudah melukis. Kemudian bila sekolah menengah, saya ada kesempatan untuk menyertai beberapa pameran dan juga peraduan lukisan yang dianjurkan oleh pada masa itu yang famous ialah Persatuan Pelukis Brunei. Persatuan Pelukis Brunei. Persatuan Pelukis Brunei. Jadi di sanalah yang banyak dari persatuan itulah yang banyak menghasilkan ataupun memberikan peluang kepada pelukis-pelukis untuk mempamerkan lukisan mereka. Bagaimana pula dengan sokongan itu Tuan Haji kalau dapat dikongsikan bersama? Sewaktu kecil memang sudah dipupuk minat itu, dan adakah ibu bapa juga turut menyokong, keluarga turut menyokong, adik-beradik pun ikut turut sama suka melukis? Bagaimana bagi pendapat Tuan Haji? Yang sebenarnya adik-beradik saya tidak pandai melukis. Jadi Tuan Haji seorang saja yang pandai? Saya seorang saja melukis. Bagaimana jadi pula dengan memang barangkali dari pergaulan bapa? saya lah. Pergaulan dengan kawan-kawan lah. Dan juga memanglah dari awal itu memang suka melukis itu. Jadi bila waktu sekolah menengah diteruskan juga, dan kemudian alhamdulillah
saya meneruskan pelajaran ke luar negeri dalam bidang fine art juga, painting. Okey. Jadi saya mula ke luar negeri pada tahun 79. Jadi menurut Tuan sendiri, memandangkan Tuan lama sudah menceburi bidang seni lukis ini, tapi mungkin dapat jua dari perspektif Tuan sendiri, apakah sambutan ataupun bagaimanakah sambutan kepada orang ramai mengenai dengan seni lukis ini? Dari pengalaman-pengalaman lah yang saya jalani sepanjang mengikut pameran lukisan kah. Jadi saya rasa setiap tahun ada peningkatan. Maksudnya peningkatan itu hasil-hasil yang yang dikeluarkan, yang dihasilkan. Kemudian pelukisnya makin banyak sudah sekarang ini kan. Jadi dari sanalah kami dapat orang berkumpul sama-sama untuk bertukar-tukar pikiran. Dan untuk orang memberi give and take. Jadi dari sana dapatlah kami orang menghasilkan karya-karya kami. Dan kemudian kami mengadakan pameran-pameran. Faham. Jadi kita dapat ikuti bersama sebentar tadi bersama dengan Yang Mulia Tuan Haji. Itulah di antara beberapa cerita latar belakang bagaimana Tuan Haji mula pada sedari kecil, 80-an menceburi bidang dan mendapat sokongan daripada keluarga dan sebagainya. Kita ingin berpindah pula pada cerita lukisan ni, Tuan Haji. Untuk seseorang, berbezalah dengan Umu. Umu adalah seorang pelukis juga rupanya, okey, dan suka dengan seni lukis. Jadi mungkin beliau adalah di antara orang-orang yang memahami berkenaan dengan lukisan. Berbeza dengan Nat, ini adalah kali pertama Nat melihat sebuah abstract painting secara langsung. Dan bagi Nat, perkataan abstrak itu sendiri Nat tidak tahu secara terperincinya. Jadi mungkin Tuan Haji dapat kongsikan apa yang dimaksudkan dengan abstract painting, kenapa ia bukan sesuatu yang realistik. Macam kalau seseorang pelukis melukis warna biru, melukis laut, kita boleh kata itu laut. Tapi kalau ia abstrak, ia boleh jadi sesuatu yang lain. Jadi bagaimana, apa perbezaan abstrak painting dengan lukisan-lukisan yang lain dan apakah yang menjadikannya lebih istimewa? Saya pun pada mulanya membuat realistik juga, portrait painting kan. Tapi lama-lama saya berpindah kepada abstrak lah, sehingga sekarang. Jadi dari pengalaman-pengalaman lah yang telah saya lalui, bahawa dalam abstrak ini, kata ini perlu memahami bentuknya, warnanya, perasaan orang yang mengeluarkan atau mencurahkan rasa hatinya tu melalui calitan-calitan warna, kemudian pandangannya lah, pandangan pelukis itu sendiri mengenai dengan apa yang dihasilkannya. Mungkin kali berbeza lah. Abstrak ini bukan macam mana kan, kata ini melihat potret ke ataupun pemandangan. Kalau kata ini melihat saja, kata ini tahu, ini perahu. Ini kereta, yang orang tadi kereta, macam bentuk kereta. Ataupun orang berjalan ke apa kan. Tapi dalam abstrak, kita ini memerlukan sesuatu yang lebih dalam lagi kan, untuk memahaminya. Terutama dari segi bentuknya. Kadang-kadang ada bentuknya bulat. Mungkin barangkali menggambarkan ia satu tempat ataupun persetuan lah, ataupun kumpulan. Susah untuk ditafsirkan ya, Tuan Haji. Bagaimana sesuatu yang bulat dapat jadi satu persatuan dan sebagainya. Jadi kalau dapat Tuan Haji lihat di sini, kami kongsikan bersama di Kaca TV untuk penonton-penonton kita juga lukisan ini. Nat tidak dapat menafsirkan hatta sedikit pun. Jadi mungkin dari pandangan Tuan Haji sendiri, lukisan ini tentang apa? Mungkin apa dapat dikongsikan berkenaan dengan colitan warna dan sebagainya berkenaan dengan lukisan ini. Silakan. Ini mengenai dengan lukisan tersebut ialah luahan rasa lah, luahan rasa saya sendiri mengenai dengan secara intuitif. Intuitif ini cara spontan. Saya memerlukan orang reference untuk asal saja keluar daripada orang perasaan itu, daripada idea saja, saya akan lontarkan
dan jadikan satu bahan untuk jadikan lukisan. Jadi itu terpulanglah kepada penonton ataupun orang ramai mentafsir apa sebenarnya. Tapi kalau dilihat dari segi pilihan warna, kalau dari pemandangan saya sendiri, saya lihat ianya merupakan bentuk kamera yang mempunyai X-ray. Kalau kita ni di immigration, kita ni akan dapat melihat orang ni ada membawa sesuatu. Tapi kalau kita ni lihat dari lukisan ini, memang ianya bentuk lebih dalam lagi untuk mengetahui apa sebenarnya maksud tersirat yang dihasilkan. Kalau saya melihat daripada lukisan yang saya buat ini, ia adalah suatu bentuk mengenai dengan kebudayaan. Kebudayaan di Brunei kan. Saya melambangkan sebagai kebudayaan kita ni yang berbagai bentuk, berbagai warna kan, berbagai rentak irama contoh kan. Jadi saya satukan. Jadi di sana akan dapat melihat dia punya linggang-linggok orang. Apa tu? Culture tu. Kebudayaan tersebut. Rasanya sehingga ke waktu ini agak susah untuk nak tafsirkan sebagai seorang yang tidak ada apa-apa ilmu berkenaan dengan lukisan ini. Tapi itulah tujuannya untuk kita duduk bersama, untuk kita bertukar pandangan. Not at least lah sekurang-kurangnya keluar daripada studio mempelajari sesuatu yang baru. Begitu juga dengan penonton-penonton kita. Kalau sebelum ini tidak pernah mengenal apa itu abstrak, apa itu cerita di sebalik abstrak, apa erti di sebalik simbol-simbol yang digunakan ataupun warna-warna yang digunakan, hari ini kita tahu. Jadi kita akan berpindah pada lukisan yang baru sahaja dihasilkan oleh Tuan Haji. Kalau tadi Nat sendiri meneka-neka, ianya adalah perahu lah, lepas tu kereta lah, umur pun ada pantai lah, ada mereka yang pantai. Jadi mungkin Tuan Haji dapat kongsikan sedikit sebanyak cerita berkenaan dengan abstract painting corak yang ini. Bentuk yang saya buat ini adalah berbentuk alam sekitar lah, pemandangan lah. Jadi waktu saya berjalan waktu senja. Jadi dalam perjalanan itu macam-macam yang saya nampakkan. Bukit bukau, kemudian kalau lalu di pantai itu akan nampak air. Dengan orang kesibukan masing-masing lah waktu itu kan. Jadi saya jadikan sebagai bahan. Jadikan satu. Jadi yang saya emphasize atau tekankan di sini ialah keindahan warna yang saya akan letakkan untuk menunjukkan bahawa apa yang saya buat itu akan memenuhi cita rasa saya sendiri. Saya ada soalan Tuan Haji. Kenapa warna langitnya berwarna jingga? Adakah itu langit? Senja. Waktu senja tadi Tuan kata dia berjalan di waktu yang senja dan dia melihat banyak saja pelbagai pemandangan dan juga suasana yang sibuk dapat dituliskan di sana. Tapi kalau kita ni lihat dari lukisan Tuan tadi, kalau kita ni lihat lebih dalam lagi, kalau bagi saya mengikut tema langkah itu, ianya merupakan satu tembok kejayaan yang penuh dengan, kan ada merah-merah itu, memang mungkin penuh dengan semangat. Semangat. Mungkin ada juga luka, tetapi ianya berjaya untuk kita ni harungi sampai ke puncak gunung tersebut. Alhamdulillah. Jadi itulah bagi pandangan saya. Ya, saya setujulah. Dengan pandangan dari kita tadi itu. Jadi ada kesinambungannya dengan tema langkah lah ni. Sebabnya setiap orang yang menonton akan memberikan tafsiran yang berbeza. Sama tu. Faham. Ingin juga ditanyakan, kenapa tema itulah yang menariklah, itu yang menariklah mengenai dengan abstrak kan. Dari pelbagai perspektif yang akan keluar daripada kadang-kadang dari orang yang melihat. Pengalaman orang itu sendiri, penonton itu kan, selain daripada pengalaman yang dihasilkan oleh pelukis itu. Tapi Tuan Haji, kenapa tema langkah? Apa arti langkah dalam tema karya Tuan Haji sendiri? Okey, terima kasih. Ya, sebenarnya memang saya minat dengan tema saya langkah. Langkah ini perjalanan hidup lah. Perjalanan saya setiap hari. Bermula daripada rumah,
jalan-jalan ke mana-mana saja kan, sama ada dalam negeri ataupun luar negeri. Jadi dari langkah itu saya akan dapat banyak cerita, pengalaman. Dan dari sanalah yang dapat saya buat untuk menghasilkan karya-karya saya. Oh, menarik sekali. Itulah kesinambungan tema langkah di dalam penghasilan lukisan Tuan Haji sendiri dalam perjalanannya orang sepanjang tahun menceburi bidang lukisan ini seawal awal 80-an. Jadi kalau dapat kita rewind kembali sedikit ni Tuan Haji. Apa di antara lukisan yang awal yang jadi kebanggaan Tuan Haji waktu muda-muda dulu? Itu jadi satu orang badge of honor. Apa tu? Saya masih ingatlah salah satu lukisan saya yang masih saya simpan pada masa ini ialah potret Duli Yang Teramat Mulia Paduka Sri Begawan Sultan. Dan waktu itu pertama kali saya menyertai pameran dan paraduan dan mendapat tempat kedua. Alhamdulillah. Jadi saya bangga. Kenangan. Jadi satu kenangan. Betul sekali. Jadi amat menarik bila mana kita mendengarkan perjalanan cerita. Itulah di antara langkah Itu yang Tuan Haji ambil. Langkahnya orang sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Betul sekali. Tapi bukan naik bukit tu, ngalih. Tak apalah, mana-mana yang ditujui, semoga ia capai kehendak orangnya. Betul sekali. Tapi ingin saya mengetahui ni Tuan, dalam saya percaya dalam banyak-banyak abad memandangkan dari tahun 80-an sudah Tuan mula menceburi bidang seni ini. Memang pelbagai cabaran yang sudah dihadapi mungkin dapat dikongsikan bersama dengan penonton. Alhamdulillah, yang sebenarnya saya sudah berkecimpung lebih daripada 50 tahun lah. 50 tahun dalam bidang seni lukisan ini kan. Jadi sepanjang pengalaman saya lah menyertai ataupun mengikuti bidang ini, saya telah mengikuti beberapa pameran baik di dalam negeri ataupun di luar negeri. Jadinya dari pameran-pameran itu terutama yang saya hadiri di luar negeri memberikan saya banyak pengalaman yang berguna, terutama berbincang dengan pelukis-pelukisnya. Kedua, melihat lukisan-lukisan yang mereka hasilkan. Dan yang penting juga, bila sudah kita ni berjumpa tu, memanglah masing-masing dengan idea yang yang berguna lah untuk jadikan sebagai reference katanya kan. Jadi sanalah yang menguatkan semangat untuk menjadikan lukisan ini sebagai orang karya saya. Betul sekali. Setiap pelukis dengan karya-karyanya tersendiri, kita boleh memahami, kita boleh ada pendapat berkenaan dengan karya, tapi akhirnya yang dihasilkan oleh jiwa yang sangat berseni. Dan pastinya ada cerita juga di sebalik karya-karya yang dihasilkan. Apapun dengan penonton-penonton kita yang banyak sudah belajar berkenaan dengan lukisan pada hari ini, kita ambil waktu untuk berehat seketika. Kita akan kembali bersama dengan narasumber kita kembali selepas ini. Azam tahun 2025 ingin menambahkan lagi produktiviti dan Azam tahun baru ini kira menjadi diri lagi lebih sihat. Masa lapang itu untuk menggunakan untuk bersukan. It's about work-life balance. Try to mencari kehidupan tu proaktif with my kerjaya dengan ke arah kesihatan lah. Akan berubah lebih baik lah daripada sebelum tahun-tahun sebelumnya. Kita kembali lagi di Rampai Pagi di sini, masih bersama dengan narasumber kita merupakan seorang pelukis dan pesara yang mulia Tuan Haji Malik. Di mana di sini kami ada beberapa penghasilan karya beliau yang lainnya. Mungkin dapat kita kongsikan bersama ni Umu. Betul. Ada beberapa. Ini kalau seringkali kalau di sekolah ini dipanggil drawing block.
So ni kita ni akan melukis rumah ke apa saja, tapi sudah kita dibesar banyak saja yang dapat kita ni lukis. Contoh banyak saja penghasilan yang sangat menarik mungkin dapat dikongsikan ni oleh Tuan Haji Abdul Malik, dan ini adalah di antara penghasilan yang telah dihasilkan oleh Tuan. Ini membawa warna yang agak sedikit terang. Okey, dan di sini Nat masih tidak dapat menafsirkan apakah lukisannya, tapi sangat cantik. Dan nyorang ada metode-metode yang digunakan juga dalam lukisan ini. Mungkin Tuan Haji dapat kongsi sedikit sebanyak ni untuk setiap lukisan yang akan kami Lukisan kongsikan. bila ni Tuan? Lukisan ini saya hasilkan tahun lepas lah. Baru 3 hari. Baru 3 hari lepas kan. Baru 3 hari lepas. Pandai bersalin Tuan Haji tu. Baru 3 hari lepas. Iyalah. Betul. Tahun lepas lah. Tapi tahun apa lepas. yang Tuan fikirkan apabila menghasilkan lukisan ini? Ini pun hasil daripada apa yang saya alamilah hari-hari itu kan, perjalanan daripada apa ni, kemudian dikompil. Saya compile lah, kumpulkan idea-idea itu kan, jadikan satu apa di semada. Ini sebagai satu ruang lah. Yang saya tunjukkan di sini adalah ruang. Ruang itu kadang-kadang ada yang sempit, ada yang luas, ada yang apa ni, orang terbuka. Betul, jadi dia berbentuk terpulang bilik, kepada diri seseorang itu untuk mentafsirkan semada ruang mana yang ia mau tuju. Adakah ruang yang sempit, ruang yang luas, ataupun ruang yang apa ni? Okey. Kalau itu adalah berkenaan dengan ruang, dan itu pun ada kaitannya dengan mood Tuan Haji pada ketika itu. Sekarang kita berpindah kepada lukisan yang lainnya, banyak menggunakan warna merah jambu rasanya ni. Ini lukisan bila ni Tuan Haji? Ini pun sama juga tahun lepas punya. 3 hari lepas ya. Atau bukan 3 hari lepas Ni lah, ruangnya tahun lepas. mungkin semakin sempit ni kalau kita dilihat berbanding daripada tadi masih lagi ada ruang-ruang, tetapi ini seolah-olah macam maze, macam mempunyai tempat-tempat ataupun tembok yang tidak dapat keluar. Nak lihat seperti anyaman. Saya selalu membuat Boleh jadi. ruang-ruang macam ini untuk lukisan saya. Yang Jadi dia menggambarkan apa, Tuan Haji? menggambarkan perasaan saya lah. Untuk Adakah fikiran kadang-kadang Tuan beruang-ruang? sempit ataupun ingin keluar daripada ruangan yang sempit? Begitu. Agar tidak terlampau fikirkan. Jangan terkungkung lah. Jangan terkungkung, lebih terbuka. Jadi kita ni terpaksa mencari ruang-ruang yang khusus untuk melepaskan diri kita ni kan daripada tu. Tapi kalau seni ini ia juga merupakan terapi diri sebenarnya untuk tidak stres. Yang ini Tuan ini Haji, pula, yang Ini ialah bentuk collage. 3D. 3D. Collage. Tadi nak cuba pegang, tapi kata umus sebetulnya tidak boleh dipegang. Nak fikir Kerana macam kita ni perlu menjaga kualiti dari lukisan ini. Okey. Kerana bentuknya 3D tu jadi agak menerujakan lah. Kita ingin tahu bagaimana teksturnya kan. Mungkin untuk seterusnya dapat kita lihat pula. Ini yang nak dapat lihat secara langsung juga seperti anyaman ni Tuan Haji, digunakan beberapa serpihan kertas yang lainnya ya. Ya. Jadi ini menggambarkan apa? Ini pun menggambarkan perasaan kita ni lah. Menggambarkan perasaan saya sendiri. Bahwa saya ingin mencuba menjadikan jadinan itu. Ikatan. Bukan hati yang terluka tapi harus diplaster kembali, bukan? Atau terserah kepada penonton sendiri untuk mentafsirkannya. Betul. Saya serahkanlah pada peserta. Agak susah lah abstrak ni ya. Harus kita ni menafsirkan sendiri. Saya harus berhati-hati membuka, takut once broken mahal consider ni sold drawing katanya. blocknya. Kalau satu lukisan sudah 200. Sebab itu kalau nak pegang dan rosak haruslah dibayar RM300 tadi. Okey, tidak jadi. Tidak akan nak pegang kerana itu nak suruh Umu yang pegang. Kalau rosak Umu yang bayar. Di sini dapat kita saksikan bersama lukisan juga yang dihasilkan mungkin pada tahun lepas juga ni Tuan Haji? Ya. Lukisan ini menggambarkan apa kira-kiranya dari penafsiran Tuan Haji sendiri? Ini saya suka daripada composition color. Warna. Apa maksudnya warna yang dipilih? Warna yang saya pilih. Dan penyimpanan itu, penyampaian yang saya sampaikan di
lukisan itu sendiri. Okey. Kalau itu dah berkenaan dengan lukisan tersebut, sekarang kita berpindah ke lukisan yang agak sedikit lembut warnanya ni Tuan Haji. Kalau yang ini bagaimana? Apa gambaran lukisan ini? Ini pun gambaran gambaran saya sendiri, perasaan saya lah waktu itu kan, yang sedikit riang, gembira setelah menjalani orang hari-hari itulah perjalanan seharian itu kan. Tapi kalau saya jadi lihat relax, skills, dengan relax itu saya dapat menggambarkan sesuatu yang indah, manis. Jadikan sebagai satu memori. Tapi kalau saya lihat di sini Tuan, skills yang Tuan gunakan seolah-olah macam Japanese style punya skills. Kerana saya pernah lihat lukisan Jepun memang agak sedikit lebih kurang punya tekstur yang sebegini. Kalau mengikut kalau Jepun ini selalunya ya berbentuk kan black and white dan juga minimal lah. Ya, lebih minimal tapi punya makna yang besar. Oh, jadi itulah di antara beberapa lukisan yang telah pun dikongsikan. Tuan Haji sendiri, sambil kita melihat lukisan ini, Tuan Haji dapat kongsikan apa nasihat Tuan Haji kepada pelukis-pelukis yang baru sahaja mula ataupun ingin menceburi bidang lukisan ini? Alhamdulillah, kalau kata dilihat masa ini kan, banyak sudah institusi baik dalam negeri ataupun luar negeri yang memberikan peluang untuk belajar dalam bidang seni lukisan ini. Jadi kalau dibandingkan dengan dulu, kebanyakan pelukis itu self-taught artis. Sendiri belajar. Sendiri saja kan. Jadi mungkin kali itu hasil daripada sajalah. Hanya orang pembelajaran sendiri, pemahaman sendiri. Tapi sekarang ini dengan adanya panduan daripada institusi itu, sama ada melalui guru-guru ataupun melalui multimedia, jadi dengan sendirinya senang untuk bisa memahami apa yang kita buat sekarang ini kan. Jadi mungkin secara ringkas ni ada pesanan ataupun harapan kepada belia-belia kita ataupun pelukis tempatan yang ingin meneruskan bidang lukisan ini. Silakan Tuan. Terutama saya sendirilah, bagi saya kan, insya-Allah saya akan meneruskan sampai bila-bila selagi saya masih sihat. Betul-betul. InsyaAllah kami juga doakan moga ada kemajuan ke depannya, teruskan berkarya ya. Dan begitu juga kepada yang belia-belia sekarang, teruskan untuk melukis, hasilkan karya, dan juga jangan malu-malu untuk bersama dengan kami, orang-orang veteran ini. Kami akan sentiasa memberikan bantuan, tunjuk ajar. Bukan tunjuk ajar apalah, mungkin kali kalau duduk sama-sama apa pikiran yang bagus daripada orang muda itu akan kami ambil. Begitu juga kami minta apa yang kami berikan tunjuk ajar itu sebagai satu pandangan ataupun satu nasihat. Setuju sekali. Dan kedua, jangan malu-malu untuk menyertai apa-apa pameran. Sebabnya dalam pameran itulah kata ni selalunya akan dapat menunjukkan hasil karya kata ni. Jadi dari sanalah kata ni dapat banyak pengalaman. Itulah banyak pengalaman. Orang veteran pastinya ada pengalaman yang banyak. Dan saya sendiri pun tunjuk ajar alhamdulillah untuk semua yang menyaksikan kita pada hari ini. Ribuan terima kasih kami ucapkan kepada Yang Mulia Tuan Haji. Memang sangat seronok sekali dengan topik kita ya pada hari ini. Kita dapat belajar sedikit sebanyak berkenaan dengan lukisan.